Adakah anda menanam anak pokok membayangkan hasil tuayan masa depan atau tempat teduh yang nyaman tetapi apabila tiba musim bunga yang anda temui hanyalah tunggul yang habis digigit. Ini adalah keadaan yang biasa berlaku dan amat mengecewakan. Hari ini, kita akan selesaikan masalah ini sekali dan untuk selamanya. Saya akan tunjukkan kepada anda 3 kaedah yang terbukti ampuh untuk melindungi anak pokok anda daripada dua musuh utama musim sejuk haiwan penggerat dan frost dan saya janji salah satu daripada kaedah ini pasti akan mengejutkan anda dengan kesederhanaan dan kepintarannya mari kita fahami dahulu mengapa anak-anak pokok muda begitu mudah terdedah kulitnya masih sangat lembut nipis dan yang paling penting bagi haiwan pengerat, rasanya manis. Tikus ladang dan arnab ini adalah hidangan istimewa, terutama pada musim sejuk yang kekurangan makanan. Tikus biasanya menggigit di paras tanah, di bawah salji, manakala arnab pula boleh mengikis batang pokok hingga separuh meter tingginya. Jika mereka mengikis kulit kayu mengelilingi batang pokok, membentuk gelang, pokok itu pasti akan mati. Frost pula berbahaya untuk pangkal pokok dan dahan-dahan muda terutamanya pada musim sejuk tanpa salji. Jadi, kaedah pertama dan yang paling kukuh ialah pelindungan fizikal. Mari kita namakannya membina kubu. Konsepnya amat mudah. Kita perlu membina penghalang di sekeliling batang pokok muda yang lembut yang mustahil untuk digigit oleh haiwan pengerat. Ini seperti memakaikan perisai kebal yang kukuh pada pokok. Pilihan yang paling moden dan mudah ialah menggunakan jaring plastik khas untuk anak pokok. Anda pasti pernah melihatnya di nursery atau kedai perkebunan. Ia mudah dipasang, tidak menghalang pokok daripada bernafas, membenarkan cahaya matahari masuk dan mampu bertahan untuk beberapa tahun. Pilihan yang sangat baik jika anda tidak mempunyai terlalu banyak pokok. Tapi bagaimana kalau bajet terhad? Mari kita gunakan akal. Ambil botol plastik biasa bersaiz 1.5 atau 2 liter. Potong bahagian bawah dan leher botol, kemudian belah silinder yang terhasil itu memanjang dan pasangkan pada batang pokok. Untuk pokok yang lebih tinggi, anda boleh menyusun beberapa silinder ini satu di atas yang lain. Murah, mudah dan sangat berkesan untuk menghalau tikus. Satu lagi bahan klasik ialah bahan bumbung gelap seperti rubeloid atau felt roofing. Ia hanya dipotong berjalur dan dibalut di sekeliling batang kemudian diikat dengan tali. Namun, anda perlu sangat berhati-hati dengannya. Bahan ini berwarna gelap dan pada penghujung musim sejuk, ia akan menjadi sangat panas apabila terdedah kepada matahari. Ini boleh menyebabkan kulit pokok melecur dan kerosakan akibat frost. Kami akan bincangkan kesilapan utama pekebun ini dengan lebih terperinci pada akhir video nanti. Usah dilupakan juga kaedah lama orang dulu-dulu membalut batang pokok dengan ranting pokok konifer seperti pine atau cemara. Penting untuk meletakkan ranting-ranting ini dengan jarumnya menghadap ke bawah. Tikus dan arnab sangat tidak suka tercucuk dan bau konifer itu sendiri sudah cukup untuk menghalau mereka. Baiklah, mari kita beralih ke kaedah kedua, serangan kimia atau senang cerita permainan bau-bauan jika perlindungan fizikal itu ibarat benteng pertahanan yang kukuh maka kaedah ini pula umpama parit yang dialiri air busuk di sekelilingnya intinya adalah untuk menjadikan kulit batang pokok sama sekali tidak menyelerakan bagi haiwan pengerat atau menghalau mereka dengan bau yang tajam dan tidak menyenangkan di sinilah kapur atau cat khas untuk berkebun datang membantu Tapi bukan sebarang kapur atau cat Ia mestilah yang mengandungi bahan tambahan Di kebanyakan kedai peralatan kebun Ada dijual campuran siap pakai yang sudah mengandungi repellent Iaitu bahan yang berkesan menghalau perosak Ramai pekebun berpengalaman pula Memilih untuk menyediakan sendiri campuran ini Mereka biasanya mencampurkan sedikit Kuprom sulfat atau kroalin yang berbau kuat ke dalam kapur putih biasa. Bau dari campuran ini memang kalau nak diikutkan agak unik atau istimewa. Tapi itulah sebenarnya yang kita mahukan. Bagi hidung sensitif tikus atau arnab, bau ini adalah isyarat bahaya yang sangat kuat, memaksa mereka untuk menjauhi kawasan tersebut. Jika anda lebih gemar kaedah tradisional, minyak tar betula adalah pilihan terbaik. Ia adalah bahan yang sangat pekat dan baunya pun kuat menusuk. Anda boleh merendam kain buruk atau cebisan guni lama dengan minyak ini kemudian gantungkannya pada dahan-dahan pokok yang rendah. Dengan cara ini, anda dapat mencipta sejenis pagar berbau yang mengelilingi seluruh kawasan kebun anda kaedah ini adalah ia tidak bertahan lama. Hujan, salji dan angin. Kesemua ini secara beransur-ansur akan menghakis dan menghilangkan bau pelindungan kita. Oleh itu, penyemburan semula mungkin perlu dilakukan sepanjang musim sejuk. Terutamanya selepas cuaca panas atau salji cahir bagi mengekalkan keberkesanannya. Sekarang, kita bincangkan kaedah ketiga yang paling licik sekali kita namakannya kaedah agroteknik ini bukan sekadar satu tindakan tetapi satu siri langkah bersepadu yang bertujuan untuk menjadikan kawasan kebun anda tidak sesuai malah tidak selesa sama sekali untuk tikus dan haiwan pengerat lain hidup atau bermalam secara dasarnya kita memberitahu mereka anda tidak dialu-alukan di sini, cari tempat lain. Semua ini bermula seawal musim luruh. Selepas rumput dipotong kali terakhir, pastikan anda membersihkan semua sisa tumbuhan, daun-daun kering yang gugur dan rumput rumpai jauh dari pangkal pokok muda. Timbunan jerami atau daun kering yang dibiarkan sepanjang musim sejuk bukan sekadar tempat berlindung, tetapi umpama hotel 5 bintang untuk tikus fall lengkap dengan pakej penuh. Jangan berikan mereka keselesaan ini. Kawasan sekeliling pangkal pokok mestilah bersih. Seterusnya, kita tunggu salji pertama. Sebaik sahaja salji setebal 10-15 cm turun pakai kasut bat anda dan pergilah ke kebun. Tugas kita adalah untuk memadatkan salji di sekeliling setiap anak pokok dalam radius setengah meter. Mengapa? Pada musim sejuk, tikus tidak berlari di permukaan. Sebaliknya, mereka menggali laluan terowong di bawah salji yang longgar betul-betul di permukaan tanah. Lapisan salji yang padat dan telah dipadatkan ini, -ini menjadi penghalang yang tidak dapat ditembusi oleh mereka umpama dinding ais sangat sukar bagi mereka untuk menggali melalui perisai sebegitu namun untuk melindungi dari frost salji adalah sahabat terbaik kita sebaliknya salji perlu dikumpulkan ke pangkal pokok untuk membentuk timbunan salji yang hangat tetapi ada satu nuansa penting di sini mula-mula padatkan lapisan salji yang pertama Kemudian barulah sepanjang musim sejuk tambahkan salji yang lebih longgar di atasnya dan kini tibalah masanya untuk saya sentuh perkara paling penting yang saya janjikan Ini adalah kesilapan paling lazim dan boleh membawa maut yang sering dilakukan walaupun oleh pekebun yang berpengalaman Mereka bertungkus lumus melindungi pokok daripada makhluk perosak Namun secara tidak langsung tangan merekalah yang memusnahkannya akibat frost. Bayangkan anda membalut batang pokok dengan kemas menggunakan bahan pembalut gelap. Sepanjang musim sejuk semuanya nampak baik-baik saja. Namun apabila tiba bulan Februari atau Mac, matahari mula memancar terik. Bahan gelap itu akan menyerap haba menyebabkan kulit kayu di bawahnya terjaga dan pengaliran getah pokok bermula. Kemudian, pada waktu malam, frost yang teruk melanda. Getah cair dalam sel-sel pokok membeku, menyebabkan sel-sel itu pecah dan kambium tisu hidup pokok mati. Apabila musim bunga tiba dan anda menanggalkan pelindung itu, pokok itu sudah mati walaupun tidak disentuh oleh makhluk perosak sebab itulah mesti sentiasa ada ruang udara satu lapisan udara di antara batang pokok dan apa jua bahan perlindungan dan jangan sesekali menggunakan bahan gelap tanpa menyapu lapisan kapur putih di atasnya jadi mari kita rumuskan kita ada tiga kaedah yang berkesan halangan fizikal seperti jaring atau sebarang penutup pelindung bau-bauan penghalau dan penyediaan kawasan yang betul dengan memadatkan salji. Kombinasi ketiga-tiga kaedah ini akan memberikan hasil terbaik. Jangan malas meluangkan sedikit masa pada musim luruh dan pokok-pokok muda anda pasti akan membalasnya dengan pertumbuhan yang pesat pada musim bunga. Terima kasih kerana menonton video ini sehingga habis. Jika video ini bermanfaat untuk anda, sila sokong kami dengan menekan butang suka dan langgan saluran ini agar tidak terlepas tips-tips baru. Sekarang, soalan untuk anda. Apakah kaedah perlindungan pokok yang terbukti berkesan yang anda gunakan?